Berhormat yang dipertua, saya kesempatan ini memikirkan apakah yang berlaku pada senario politik sekarang ini. Dalam keadaan suasana kerajaan yang ada ini mentadbir Putrajaya, dasar baru yang diperkenalkan, adakah dasar baru ini telah diperkenalkan ataupun masih belum dilaksanakan? Tetapi seringkali saya masih mendengar ungkapan bahawa Kerajaan Barisan Nasional tiada lagi untuk kita melaksanakan pemulihan sebab Kerajaan Barisan Nasional banyak telah melakukan perkara kerosakan. Itulah yang sering diperkatakan oleh pihak Kerajaan Pakatan Harapan. Soalnya sekarang ini, saya nak beritahu di dalam Dewan Yang Mulia ini, rakyat sangat resah dan gelisah tentang memikirkan soal politik, memikirkan soal ekonomi, memikirkan soal apakah yang terjadi dalam keagamaan. Inilah yang disentuh oleh Yang di-Pertuan Agong. Bagaimanakah kita nak mewujudkan satu perpaduan yang agak erat di antara rakyat di negara kita ini. Sebab itu dalam soal ini, kita sekarang ini banyak perkara yang kita lakukan di luar umpamanya, yang telah dibawa ke dalam parlimen. Sebentar tadi saya minta maaf pada Jelutong membangkitkan dalam perkara tersebut. Saya nak ingatkan sarang tebuan jangan dijolok. Maknanya kita jangan kacau tempat orang. Kalau orang kacau tempat kita, mesti perkara itu akan berlaku sebenarnya. Sebab itu saya katakan perkara luar jangan dibangkit ke dalam Dewan, kerana inilah yang akan menjadi perkara-perkara pokok utama dalam perpaduan kaum di dalam negara kita yang saya anggap cukup harmoni, yang cukup cantik apabila kita melaksanakan perpaduan kaum ini. Sebab saya katakan sedemikian rupa, apa yang meresah gelisahkan rakyat sekarang ini. Kita lihat hari ini dari segi ekonominya, banyak yang dibangkitkan oleh rakan-rakan kita sendiri. Keterlaluan. Saya minta maaf, saya ada 6 minit saja. Kalau nak bagi saya tamai masa, saya beri laluan. Saya tak cukup, saya ada bertimbun kertas nak bercakap. Sepatutnya saya kata 10 minit. Saya nak fikirkan, Kanda nak fikirkan apa yang nak dibahaskan. Jadi, saya nak katakan bahawa saya nak sentuh dahulu. Saya nak sentuh dahulu soal Felda umpamanya. Yang berhormat, Yang di-Pertua, sekarang ini saya dapat slip pendapatan Felda betul. Maknanya tepat apa yang dikatakan dalam parlimen ini. Maknanya di satu kawasan mereka dapat 7.403.9 tan bersama nilai RM2,906.14. Kos operasi 1,600. Apakah kos operasi? Baki RM1,306.13. Tolak hutang RM1,375. Maknanya mereka berhutang RM69.31. Itu dengan kadar 7.4 tan yang mereka dapat di sesuatu kawasan Felda. Bagaimana kawasan yang belum dapat 7.4? Mungkin ada 5 lebih, mungkin ada 6 lebih. Bagaimanakah mereka nak menyara hidup mereka? Bagaimana nak menghantar anak ke sekolah? Bagaimana nak membayar bil api dan air? Sedangkan sekarang ini bayaran sara hidup saja telah turun kepada RM1,000 bagi kawasan tanah semula. Dulu BN bagi RM1,500 dan dalam perancangan sekiranya menang akan diberi sebanyak RM2,000 bagi sara hidup bagi yang tanah semula. Kalau rakyat Felda, dia akan mengambil langkah untuk mengusahakan sendiri. Saya percaya Felda akan bertambah parah lagi kalau tak dapat diselesaikan perkara ini. Tidak menyentuh soal Fekra lagi. Fekra di tempat saya dah 9 bulan tidak dibayar allowance, tidak dibayar apa-apa imbuhan. Penjelasan. Sekarang ini mereka hanya menjalankan cara pendapatan sendiri. Saya minta maaf Jelutong, saya tak ada cukup masa. Kalau ada masa saya bagi, tinggal 4.32 saat saja lagi. 4 minit 32 saat. Dengan hujan yang masih banyak hendak dinyatakan. Bagaimana pula dengan orang Fekra? Ini yang kerajaan PH kena fikirkan. Belum lagi dalam soal kos sara hidup.
sekarang ini saya nak beritahu bahawa kita kena mengambil tindakan yang sebenar-benarnya. Kerajaan PH kena mengambil. Kalau tidak, saya berani kata kerajaan PH kalau ada pilihan raya pada hari ini akan tumbang serta-merta. Ini amaran. Kami juga sering diingatkan dahulu oleh pembangkang PH. Bagaimanakah untuk mengekalkan kerajaan Barisan Nasional. Perkara seperti inilah yang diingatkan. Rakyat dah tak nak dengar lagi. Kita berujah dalam parlimen. Kemanakah suara kita di dalam parlimen? Suara menteri yang menjawab soalan. Mereka kadang-kadang semua kata penipu apa yang dikatakan. Sebab selagi kita tak dapat laksanakan apa yang kita janjikan, ataupun aku janji kita semasa sebelum pilihan raya, mesti kita laksanakan. Rakyat dah tak ada apa-apa. Saya nak beritahu yang mengeluh bukan sekadar Melayu, bukan sekadar Cina, juga India mengeluh dalam keadaan pada hari ini. Mereka semua mengeluh apa yang telah dilakukan. Sebab itu, kadang-kadang menteri, saya nak beritahu kepada Menteri Industri Utama, nak tukar pula tanam sawit kepada buloh. Ini satu perkara kelakar sebenarnya. Jangan nak ikut cara Jepun. Jepun tak ada buloh. Dia mungkin boleh banyak buat chopstick. Mungkin dia boleh banyak buat pencongkir gigi. Tapi kita di Malaysia ini sampai berdarah gigi boleh dicongkir dengan buluh yang ada dalam negara kita. Dalam daerah Lipis saja. Saya sebut daerah, saya tak sebut parlimen. Sebab parlimen adalah parlimen Lipis dan parlimen Kamailan terletak dalam daerah Lipis. Buluh bertimbun-timbun. Tak payah Lipis, nak tanam. Lipis. Boleh ambil saja buluh Lipis yang hidup secara liar. Sebab itu saya katakan bahawa kena bercakap, biarlah berfikir. Saya minta maaf kalau sampai masa yang berhormat boleh bucak, yang berhormat bucak. Saya ada 2 minit 19 saat. Bagi 20 saat. Kalau saya bagi, boleh saya bagi. Saya tak ada masalah boleh bagi. Dengan syarat yang berhormat speaker benarkan saya tambahan masa. Masa itu emas. Masa itu emas. Masa mencemburui kita. Kena hargai perkara itu. Saya bercakap secara terus terang. Maknanya kita lontarkan pandangan kita di dalam Dewan Yang Mulia ini supaya kita dapat berbahas dengan baik, supaya kita dapat melontarkan kepada pihak kerajaan apa yang harus dilakukan. Tadi saya dengar dari Sabah ada pertikaikan soal royalty dan sebagainya. Kita tengok sekarang ada ketidakpuasan hati dari PH sendiri yang berhormat Pematang Pauh. Saya tak tahu sama ada diviralkan benar ataupun tidak. Dia kata dia tidak akan bertanding dah kerana tidak berpuas hati dengan apa yang dikatakan tidak dapat ditunaikan. Beliau meneliti perkara itu, maka beliau tidak sanggup berdepan dengan masyarakat kerana tidak dapat melaksanakan perkara itu. Tak payah sebut ya. Saya sebut soal yang diviralkan semalam. Saya tengok semalam. Sama ada benar tak benar tak apa. Dia belum ucap, nanti dia boleh jawab. Tak payah sentuh ya. Yang berhormat Pematang Pauh boleh bangkitkan. Sebab itu saya katakan sedemikian rupa banyak perkara yang hendak dilakukan. Banyak perkara yang nak saya nyatakan. Tetapi ramai rakan-rakan saya dalam parlimen ini telah mewujahkan perkara-perkara tersebut. Sebab itu saya kadang-kadang tidak sanggup melihat perkara-perkara yang dilaksanakan oleh kerajaan yang ada pada hari ini. Penjualan syarikat-syarikat hasil aset negara ini sebenarnya yang amat keterlaluan. Kalau ada sempatan masa, saya boleh menyebut satu persatu perkara-perkara yang dilakukan yang di luar jangkaan, dijual di bawah harga bidaan. Bagaimanakah perkara-perkara ini boleh berlaku? Sedangkan kita mengatakan bahawa kita hendak lebih telus pada kerajaan Barisan Nasional. Sedangkan harga bidaan ini ataupun tender ini lebih rendah daripada harga pasaran. Dijual kepada syarikat luar negara. Artinya kita sekarang Malaysia baru nak jual harta kita kepada orang luar negara. Mungkin ada sebab. Sila menggulung. Mungkin ada sebab yang perkara dilakukan. Inilah kadang-kadang yang dinamakan, sering disebutkan kronisma, nepotisma. Inilah perkara yang berlaku. Jadi yang berhormat ini Ketua, Jolo tu siapa dia, Muhammad? Jolo. Banyak perkara nak bangkitkan tapi perkara tak dapat hendak dibangkitkan. Jolo Arul Kandal tu kronis siapa? Jolo Tong. Siapa? Kalau kita nak bahas nanti saya boleh cakap lebih yang berhormat speaker, nanti you panas telinga. Saya tak nak bagi dalam Dewan panas telinga. Okay, terima kasih. Saya boleh sebut beberapa perkara yang boleh panaskan telinga. Okay.
Saya boleh sebut perkara yang nak panaskan Ya, telinga, Yang Berhormat. yang mungkin melompat nanti atas meja. Masa sudah Saya tamat. hormat Yang Di-Pertua. Terima kasih. Jangan jolok sarang terbuai. Kalau jolok, saya boleh panjangkan ujaran saya lagi, buat panas telinga dan panas Dewan ini. Jadi Yang Berhormat Ketua, saya menghormati masa. Terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua yang benarkan. Saya nak bagi kasih, isu Yang Berhormat. teruk. Boleh saya Yang bagi Berhormat isu Lipis. teruk? Cukup. Sekarang saya terima kasih Yang Berhormat Lipis. Dipersilakan duduk. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Bukit Gelugu. Sila.